Left slippy, maybe. 100. 8 right. 30. 8 left. Into. Straight crest. 50. 10 right through dip. 50. Straight crest into 8 right. 50. 8 left. 30. Caution, crest into don't cut 4 right. Narrow exit. 50. 8 left. 100. Caution, straight crest. Into 7 right. Into 6 left. 120. Short 9 right over crest. 30. 7 left. Into 8 right. 30. Long 10 left over straight crest. 50. Slippy braking 2 right. 2 right, 2 right, 2 right. 80. 9 right. 50.